Assalamualaikum dan salam sati sejiwa. Ketua Menteri Tan Sri Adenan Satim sekali lagi meminta rakyat Sarawak memberikan beliau tempoh lima tahun lagi untuk memimpin negeri Sarawak. Dan ini bagi meneruskan perjuangan beliau membangunkan negeri ini khususnya di kawasan luar bandar dan menuntut penurunan kuasa pentadbiran kerajaan pusat dan kerajaan negeri. I want to fight for our oil rights. Ah, minyak. datang di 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 muka sebab di jogo datangmu kedah kelantan. Jelasnya walaupun isu royalti minyak tidak diteruskan berikutan keadaan ekonomi negara yang tidak memberansangkan serta kejatuhan harga minyak dunia, namun tegasnya hak ini akan terus diperjuangkan. Tambahnya bagi memajukan Sarawak pula, beliau berkata kerjasama dan sokongan padu akan diberikan kepada Perdana Menteri untuk membolehkan lebih banyak projek pembangunan dilaksanakan di negeri ini. Ketua Menteri berucap pada Majlis Pemimpin Bersama Rakyat, anjuran Parti Tenaga Rakyat Sarawak teras dibau. Beliau juga mahu sokongan yang diterima di setiap lokasi yang dihadirinya diterjemahkan kepada undi. Katanya sepanjang tempoh lebih dua tahun menerajui Sarawak, 50 keputusan bagi membantu rakyat telah dilakukan antaranya penurunan kadar tarif elektrik, pemansuhan tol dan cukai tanah, penyeragaman kadar feri kepada satu ringgit dan pemasuhan perkataan lain-lain bagi masyarakat Dayak dalam borang rasmi kerajaan. Ketua Menteri menambah, kini beliau sedang berbincang dengan Kabinet Negeri untuk menurunkan kadar cukai pintu. Pada majlis itu, Ketua Menteri turut menyanyikan dua buah lagu yang mendapat tepukan gemuruh daripada para hadirin. Peningkatan kelulut dalam penghasilan madu kelulut merupakan satu fenomena baharu dalam industri pertanian negara khasnya di Sarawak. Permintaan tinggi terhadap madu kelulut secara tidak langsung menyediakan peluang ekonomi yang amat luas kepada sesiapa saja yang berminat dalam industri ini bagi menteri pertanian dan industri asas tani Dato Sri Ahmad Sarbi Cik, peluang ekonomi dalam industri itu bukan sahaja untuk pengusaha madu kelulut sebaliknya kepada pembekal kayu sarang kelulut kalau di semenanjung uh, ianya harganya sudah sampai lebih daripada 1000 ringgit uh, tetapi harganya masih murah uh, di kawasan Beladin ini di kawasan negeri Sarawak jadi ini juga adalah merupakan suatu potensi besar untuk memberikan sumber pendapatan lebihan pada mereka yang uh, memahami industri ini. Justru katanya pembekal sarang kayu kelulut di Sarawak boleh mempertimbang untuk memasarkannya di Semenanjung yang mempunyai permintaan tinggi. Datuk Seri Ahmad Sabri ditemui semasa lawatan seharinya ke kampung Beladin di Pusat. Dalam perkembangan lain, beliau memberitahu sebanyak 16 juta ringgit telah diluluskan bagi pelaksanaan projek penempatan semula nelayan di kampung Beladin di Pusak. Tapak bagi projek itu telah dikenal pasti dan pembinaannya akan bermula tahun ini. Ia melibatkan pembinaan 170 unit rumah dengan setiap satunya bernilai antara 50 ke 60 ribu ringgit. Projek itu bertujuan menyediakan kemudahan perumahan kepada nelayan yang kurang mampu untuk memiliki rumah yang lebih selesa dengan pasaran Asas. Sementara itu, Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Sri Rohani Abdul Karim semasa mengiringi lawatan Datuk Sri Ahmad Sabri mencadangkan supaya kawasan Batang Lupar dijadikan anak angkat Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani. Beliau yang juga ahli Parlimen Batang Lupar menjelaskan kawasan tersebut mempunyai potensi yang amat besar untuk dibangunkan sebagai hub pengeluaran makanan. Katanya tiga kawasan di Batang Lupar mempunyai keunikan dan potensi tersendiri dengan kawasan Lingga bakal dibangunkan sebagai jelapang padi, kawasan Beting Maro dengan potensinya dalam industri perikanan manakala Sebuyau amat sesuai untuk sektor pertanian. Sebab itu sekali lagi saya merayu kepada Yang Berhormat Menteri untuk mengangkatkan uh, Parlimen Batang Lupa dengan tiga-tiga dunia ada penghutusan masing-masing dalam tiga dunia menjadi satu uh, anak angkat kepada Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani supaya segala perancangannya itu lebih fokus, terurus dan insyaAllah uh, betul-betul sebenarnya di sini memang ada keunikan masing-masing untuk menjadikan satu pengeluaran makanan. Bagi pelaksanaan projek lapang padi di Suri Amal, lebih 380 juta ringgit telah diluluskan untuk tujuan itu dalam rancangan Malaysia ke-11. Bazar Gawai Dayak yang julung kali diadakan di Kuching pada 30 April hingga 22 Mei depan di Bandar Baharu MJC berpotensi dijadikan produk pelancongan bagi kawasan padawan. Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Afiq Jabur berkata ini kerana bazar tersebut adalah satu-satunya pusat perniagaan berskala besar yang menghimpunkan pelbagai makanan dan minuman tradisi selain kraftangan masyarakat Dayak selama hampir sebulan. Selain itu, kebudayaan masyarakat Dayak yang terkenal dengan keunikan dan eksotikanya juga turut ditonjolkan melalui beberapa persembahan hiburan pada sebelah malam. Beliau berkata demikian pada sidang media di Kuching selepas menerima kunjungan daripada Wakil Gagasan Anak Dayak Sarawak, Gats dan Majlis Perbandaran Padawan MPP selaku penganjur bersama Bazar Gawai Dayak Zon Selatan tambahnya penganjuran bazar itu dijangka akan menyumbang pada ekonomi selain merancatkan lagi aktiviti perniagaan di Bandar Baharu MJC yang kini disifat agak suram. Sehubungan itu beliau berharap agar bazar tersebut akan tersenarai dalam kalender aktiviti tahunan MPP. Lebih 100 gerai jualan akan terlibat dalam bazar yang diajukan sempena meraihkan sambutan Hari Gawai Dayak pada 1 dan 2 Jun. Peraturan yang tidak wajar membebankan peniaga dan tidak konsisten merupakan antara penghalang kepada peniaga meningkatkan produktiviti mereka. Justru penganjuran forum yang bertemakan peningkatan produktiviti melalui amalan baik peraturan selama dua hari yang bermula hari ini di Kuching dilihat begitu amat signifikan ke arah membantu peniaga mengurangkan peraturan yang tidak wajar sekaligus mengurangkan kos pematuhan. Menurut pengarah pembangunan produktiviti dan daya saing perbadanan produktiviti Malaysia (MPC) Zahid Ismail, bagi negara maju seperti Korea, peraturan tidak wajar dan membebankan peniaga telah dihapuskan atau ditambah baik dan ia antara aktiviti amalan baik peraturan yang perlu dicontohi oleh negara ini. Beliau mendedahkan demikian pada temuan eksklusif bersama RTM di Kuching. Mengulas lanjut mengenai forum tersebut, beliau berkata forum ini penting sebagai platform bagi membincangkan transmas. Pengurusan kualiti peraturan dan pada masa yang sama untuk mengetahui cara kualiti peraturan boleh diukur dan dipertingkat. Seramai 130 peserta yang memaparkan pengubal dasar dan pelaksana menyertai forum ini. 70% daripadanya peserta dari negara ini manakala 30% peserta dari negara-negara ASEAN. Ahli panel forum terdiri daripada pembuat dasar dan penyelidik yang mempunyai kepakaran dalam bidang peraturan yang mana sebahagian besarnya dari Korea selain Indonesia, Australia, Jerman dan juga Malaysia. Penduduk di luar bandar diingatkan supaya tidak terpengaruh dengan janji parti politik yang bertapak di semenanjung Malaysia yang hanya datang meraih undi terutama menjelang pilihan raya. Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar II, Dato' Amar Awang Tengah Liasan berkata parti-parti politik berkenaan bukan sahaja tidak mempunyai hala tuju, bahkan hanya menggunakan orang tempatan yang berbeza fahamannya daripada parti yang berasal dari Sarawak. Dato' Amarawan Tengah berkata demikian pada majlis perasmian projek bekalan elektrik luar bandar BELB Kampung Melikin di Serian. Tambahnya hanya Kerajaan Barisan Nasional BN dan pemimpin negeri sahaja yang mengetahui keperluan dan kehendak rakyatnya sendiri dalam meneruskan kesinambungan pembangunan terutama pembangunan luar bandar. Mengenai kawasan Dewan Undangan Negeri Dun Balai Ringin yang diwakili oleh senur dan lawan, jelasnya banyak pembangunan telah dilaksana untuk rakyat kawasan itu termasuk projek kemudahan asas peti bekalan elektrik low bandar BELB Katanya sejak tahun 2009 hingga 2015, kerajaan telah memperuntukkan sebanyak 112.5 juta ringgit bagi tujuan BALB di Balai Ringin dan meliputi hampir 80% kawasan telah menikmatinya hingga akhir tahun 2015. Daripada jumlah itu, sebanyak 5.2 juta ringgit telah diperuntukkan untuk kawasan Melikin yang meliputi tujuh buah kampung. Terdahulu, Adun Balai Ringin, Senodan Lawan berkata bekalan air luar bandar terawat BALB yang dinanti-nantikan oleh penduduk di kawasan Melikin akan tetap dilaksanakan. Jelasnya kini lebih kurang 800 tangki air satu Malaysia sudah diedarkan kepada penduduk. Dalam pada itu pada majlis perasmian projek BELB bagi pemohon tambahan di Kampung Kedup dekat Serian, Datuk Amar Rawang Tengah Liasan berkata kerajaan negeri akan terus komited menyalurkan kemudahan asas untuk rakyat terutama di kawasan pedalaman termasuk bekalan elektrik luar bandar BELB jumlah peruntukan yang telah ditentukan untuk bekalan elektrik luar bandar di kawasan Kedut hampir 53 juta dan projek kali ini ianya melibatkan kos hampir 4 juta bagi baki tujuh buah kampung lagi di kawasan berkenaan yang belum dibekalkan dengan BELB, beliau berkata ia akan dimasukkan dalam perancangan akan datang. Untuk bekalan air sejumlah 112 juta ringgit telah diluluskan untuk memperluas bekalan bagi kawasan kedub dan sekitarnya dan projek itu dijangka bermula pada Jun tahun ini. Dalam pada itu menyentuh mengenai usaha menambah baik jaringan komunikasi di negeri ini Beliau berkata pihaknya akan cuba mendapatkan lebih banyak peruntukan bagi membolehkan banyak kawasan diliputi dengan sistem grid atau sistem alternatif termasuk penggunaan sistem solar. Setakat ini sejumlah 2.5 bilion ringgit telah diluluskan kerajaan persekutuan untuk tujuan itu dan ketika ini beberapa projek melibatkan sistem hidro dan hybrid telah dilaksanakan di kawasan terpencil di negeri ini. Lembaga Tabung Haji TH Sarawak menyerahkan zakat perniagaan yang bernilai sejuta ringgit bagi tahun kewangan 2015 kepada Tabung Baitul Sarawak di Kuching semalam. Ahli Lembaga Pengarah T.H. Tan Sri Shukri Muhammad Saleh menyerahkan pembayaran zakat perniagaan tersebut kepada Yang Di-Pertuan Negeri Tun Pehensri Haji Abdul Taib Mahmud dalam satu majlis ringkas di Astana Negeri Petra Jaya. Pembayaran tersebut mencatatkan peningkatan sebanyak 25.1% berbanding RM985,000 pada 2014. TH merupakan antara institusi penyumbang tertinggi zakat perniagaan di Malaysia dengan mencatatkan pembayaran zakat berjumlah 59.3 juta ringgit tahun lepas berbanding 57 juta ringgit pada 2014. Ini sejajar dengan kedudukan keuangan tabung haji yang kukuh dan baik di samping keadaan ekonomi yang tidak menentu tahun lalu. Festival Menuai Sedunia di Kampung Budaya Sarawak pada hujung April nanti dijangka dihadiri lebih 10,000 pengunjung. So, Menteri Pelancongan Datuk Amar Abang Johari Tun Openg berkata jangkaan ini didorong dengan adanya penerbangan terus Hong Kong Kuching yang akan melancarkan penerbangan sulungnya pada 26 April depan. So there's a possibility that uh, our friends dari from Hong Kong get witness this ini. harvest festival. Beliau menjangkakan penerbangan dua kali seminggu itu mampu memberi impak dalam pesta keberayaan Sarawak ini. Tema persembahan tahun ini akan memaparkan kisah legenda masyarakat orang ulu iaitu Dayang Bulu menjelaskan perkara ini dalam sidang medianya di Kuching. Katanya pelbagai acara telah disusun atur bagi sambutan festival antarabangsa itu yang akan bermula pada 29 April sehingga 1 Mei. Shell Middle Distillate Sciences MDS yang berhad semalam menandatangani Memorandum Persefahaman MOU dengan Universiti Malaysia Sarawak Unimas untuk menjalin kerjasama antara, dalam kepakaran antara kedua-dua pihak. Pengarah urusan Shell MDS Senian Berhad Liang Kok Siang berkata kerjasama yang bermula tahun lepas itu antara lain membangunkan mahasiswa dan graduan Unimas dalam mengenal pasti peluang kejayaan yang terdapat di Shell melalui latihan industri di syarikat itu. Liang Kok Seng menandatangani bagi pihak MDS manakala UNIMAS diwakili oleh Naib Chancellernya Profesor Datuk Dr. Muhammad Kadim Swadi. Majlis itu turut disaksikan oleh setiausaha kerajaan negeri Tan Sri Datuk Amar Muhammad Morshidi Abdul Ghani. Seterusnya kita balik ke segmen agenda hari ini. Antara liputan acara dalam agenda hari ini Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Adenan Satem akan menyempurnakan majlis pecah tanah Selera Lunduk di tapak Medan Selera di Lunduk pada pukul 10 pagi. Pada pukul 3 petang pula beliau akan menghadiri majlis pemimpin bersama rakyat bagi DUN Batu Kawa dan Batu Kitang di Pusat Konvensyen Borneo di Kuching. Sementara itu, Menteri Kemudahan Awam, Datuk Amar Awang Tengah Ali akan merasmikan projek bekalan elektrik luar bandar BELB di kampung Sebako, Pulai Bruit, Daru dan Mukah pada pukul 10 pagi. Manakala pada pukul 11 pagi, Menteri Kebajikan Wanita dan Pembangunan Keluarga, Datuk Hajah Fatimah Abdullah akan mengadakan sidang media selepas mesyuarat Majlis Wanita dan Keluarga Sarawak. Demikian antara liputan acara dalam agenda hari ini. Berita seterusnya kembali ke angkasa pribadi bersama Azizi.